Kau lampu tu. Mana? Tak terang aja. Orang kata, bila kita sering bergurau senda, insya-Allah rumah tangga akan bahagia. Apatah lagi apabila dua-dua sibuk dengan kerjaya tetapi cuba meluangkan masa antara satu sama lain. Melalui Instagram Datin Alia, beliau telah berkongsi satu video menarik perhatian netizen. Semalam, Alia telah membuat satu video live di dapur. Apa yang telah menjadi perhatian bila Tok Ram datang menjenguk Alia di dapur? Sip. Kan nak buka? Buka mana ni? Kau lampu tu. Mana? Tak terang saja. Kau buka ni? I dah buat live you dengan suara pendek tu. Ha? I dah buat live you dengan suara. Tak, lampu. Single up. Dah live? Dah. Ha. Dengan oh, single up. I tengah buat tu live. Sedapur bersama Tok Ram. Rancangan ni tak ada dalam TV. Rancangan ni aku buat sendiri. Okay. Cuma ni kena ni lah Zah. Dia tak boleh sebelah-sebelah dekat gini jauh. Lampu kuning lah. Lampu you tu. Tengok, cantik tak? Cukup letak di sini. Tak membantu langsung. Sama. Sama je. Ha? Zah, nampaklah ni tak sini. You tak cantik lah Zah. Jangan cakap dengan saya lagi dah. Tak payah. Kenapa? Mereka dengar. Habis awak ingat mereka pekak? Mereka dengar lah. Mereka pekak apalah. Apalah ni? Rata-rata netizen terhibur dengan gelagat Tok Ram yang cuba kacau Alia sedang live. Comel pula tengoknya. Kuat menyakat Tok Ram ni. So, kalau korang suka video dalam channel ini, please consider to subscribe, okay? Terima kasih.